Hubungan antara media rasmi Kerajaan Negeri Melaka hari ini, Mesyai, dan Polis Diraja Malaysia PDRM Melaka terus dipereratkan sempena Aidilfitri yang bakal tiba tidak lama lagi. Ia menerusi program rakaman takbir raya Aidilfitri di Surau Al-Mu'min Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka, Bukit Beruang semalam. Program rakaman itu dihadiri Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Seri Abdul Jalil Hamid dan Ketua Polis Melaka Datuk Zainul Abu Sama. Hadir sama Ketua Pegawai Operasi Mesyai Anwar Syari dan Ketua-Ketua Jabatan PDRM Melaka. Dalam rakaman itu, seramai 10 kakitangan Mesyai manakala 60 pegawai dan anggota pelbagai jabatan dari PDRM Melaka menyertai rakaman tersebut. Mengikut rekod, rakaman takbir raya itu difahamkan akan disiarkan pada malam raya atau hari raya pertama ini di semua platform digital Melaka hari ini. Saya selaku Ketua Polis Negeri Melaka mengucapkan banyak terima kasih kepada warga Melaka hari ini yang telah sudi hadir bersama-sama dengan PDRM Melaka di dalam rakaman takbir raya sempena Hari Raya Aidilfitri yang bakal diraikan nanti. Dan saya juga berharap agar kerjasama yang rapat bersama media dan juga PDRM Melaka dapat diteruskan di masa-masa akan datang demi kebaikan seluruh masyarakat yang berada di negeri ini. Terdahulu, sebelum rakaman takbir dibuat, Datuk Seri Abdul Jalil dan Anwar sempat mengadakan kunjungan hormat ke Pejabat Ketua Polis Melaka.